Pelbagai agensi terlibat dalam usaha menangkap seorang lelaki mempunyai masalah mental yang mencuri bot juga tayangan video patriotik pertarungan askar Melayu mempertahankan lakonan murid SK Kerangan Lawas cuit hati tetamu. Jadi itu antara paparan berita dari Bumi Kenyalang petang ini. Terus saja bersama Abang Muasili di sana. Silakan. Terima kasih Nisa di Angkasa Puri. Di Kuching, penduduk di kampung Sungai Beril kecoh apabila seorang lelaki yang mempunyai masalah mental bertindak mencuri sebuah bot awal pagi tadi. Cubaan lelaki ini memaksa lebih 20 anggota keselamatan pelbagai agensi telah digegaskan ke tempat kejadian bagi menangkap individu yang bernama Sahak berumur lewat 40-an. Pasukan polis marin turut menghantar sebuah bot ke kampung berkenaan bagi membantu menangkap Sahak yang kemudiannya bertindak terjun ke dalam sungai. RTM yang berada di tempat kejadian turut merakam usaha membujuk individu terbabit untuk menyerah diri. Usaha menangkap individu terbabit turut melibatkan dua unit peronda MPV polis, polis marin, angkatan tahanan awam, unit ambulans dan penduduk kampung. Kerajaan negeri memerlukan kerjasama daripada badan pakar perubatan dalam rangka formula perubatan yang lebih efisien. Menurut Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Abang Johari Tunoping, satu kaedah yang lebih murah perlu diwujudkan berikutan peningkatan kos peralatan perubatan dan kepakaran ketika ini bagi memanfaatkan golongan berpendapatan rendah dan pertengahan. Dato' Amar Abang Johari berkata ini adalah kerana hospital kerajaan tidak lagi mampu menampung keperluan semasa selain penemuan penyakit-penyakit baru yang semakin sukar untuk diubati, manakala kajiannya pula memerlukan kos. Oleh itu, penyertaan Persatuan Perubatan Malaysia MMA penting bagi menjayakan hasrat untuk memberi perubatan yang bermutu secara menyeluruh. Beliau yakin dengan kepakaran yang dimiliki persatuan ini, ia mampu memacu sistem kesihatan yang lebih berkesan. Dato' Amar Abang Johari berkata demikian pada majlis makan malam kali ke-44 MMA Cawangan Sarawak di Kuching malam tadi. Lebih 400 kaki tangan perubatan dari seluruh Sarawak hadir pada majlis tersebut. Tayangan video patriotik memaparkan pertarungan askar Melayu dalam mempertahankan negara daripada serangan musuh yang dilakukan oleh murid SK Kerangan Lawas telah mencuit hati tetamu yang hadir pada program Kibarkan Jalur Gemilang bersempena dengan Bulan Kebangsaan Peringkat Bahagian Limbang di Dataran Bandar Lawas malam tadi. Menteri Perancangan Sumber dan Alam Sekitar 2 Dato' Amar Wan Tengah Ali Hassan yang hadir pada majlis itu memuji usaha yang dilakukan guru SK Kerangan dan Jabatan Penerangan sebagai penganjur program. Jelasnya, idea melibatkan pelajar mengambil bahagian dalam video berdurasi 15 minit itu merupakan sesuatu yang unik dan kreatif yang dapat memupuk semangat cinta akan negara khususnya dalam kalangan generasi muda. Beliau mahu aktiviti melibatkan generasi muda dalam sambutan Bulan Kebangsaan akan diteruskan bagi membolehkan mereka menghayati erti kemerdekaan. Pelbagai aktiviti turut diadakan antaranya larian merdeka, pertandingan pakaian kreatif berasaskan Jalur Gemilang dan pertandingan lagu patriotik. Pada majlis berasingan, Dato' Amar Awang Tengah memberitahu bahawa Jabatan Tanah dan Survey JTS akan menarik semula lesen pendudukan sementara tol skim penempatan semula individu yang tidak membangunkan lot kediaman mereka. Dato' Amar Awang Tengah berkata JTS akan menjalankan pemantauan dan akan memberi notis amaran kepada pemilik yang tidak membangunkan tanah mereka. Jelasnya tindakan pemilik tersebut sesuatu yang merugikan dan seharusnya peluang itu diberikan kepada penerima yang benar-benar layak. Jelasnya masyarakat seharusnya menghargai usaha kerajaan yang telah membelanjakan banyak wang dalam menjadikan lot kediaman selesa dan dilengkapi kemudahan asas seperti jalan, bekalan air dan bekalan elektrik. Beliau memberitahu demikian pada majlis penyampaian TOL Skim Penempatan Semula dan penyampaian Warta Rizab Komunal Seksyen 6 di Lawas. Beliau juga mengingatkan agar penerima TOL tidak melakukan jual beli ke atas tanah mereka kerana pemilikan TOL tidak boleh dipindah milik. Pada majlis itu, lebih 200 orang penerima TOL bagi Skim Banting Fasa 2 dan Fasa 3 Lawas sementara seramai 1,236 penduduk daripada komuniti Melayu, Kedayan dan Lumbawang dari Kampung Batu 2, Jalan Terusan, Kampung Tanjung Bakung, Sundar dan Kampung Datuk Kuala Lawas menerima Water Reserve Komunal Bumi Putra Seksyen 6 Kanun Tanah Negeri Peringkat Pertama di bawah program inisiatif baru pengukuran perimeter NCR. Setakat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk lintas langsung N5 petang ini. Berita seterusnya bersama Miza di Angkasa Puri.